Assalamualaikum adik-adik semua. Semua sihat? Hari ni Encik Ann bukan nak mengajar adik-adik cara membuat air sirap ais. Tetapi kita akan menjalankan satu eksperimen yang dikenali sebagai kemahiran proses sains subtopik mengenal deria rasa. Ataupun kita lebih tepat mengenal deria manusia. Adik-adik tahu tak? Dalam kehidupan adik seharian, terdapatnya proses-proses sains iaitu tentang mengenal deria manusia. Oleh itu, apa yang adik perlukan ialah satu cawan ais dan satu cawan air manis. Misalnya, air Milo ke, air sirap ke, jus oreng ke, Horlicks ke, teh ais ke dan sebagainya. Oleh itu, jom kita melakukan eksperimen yang pertama.